Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Dr. Norman bin Muhammad Nurawi. Hari ini saya nak tunjukkan satu tips. Tips saya lah. Macam mana sebenarnya kalau kita ada masalah batuk, batuk sakit tekak kan. Tapi bukan COVID lah. Batuk sakit tekak yang biasa lah kan. Macam mana cara kita nak hilangkan batuk ni dengan cara yang dengan cepat dengan menggunakan bahan-bahan asli. Ini saya nak tunjukkan depan ni. Inilah madu asli, madu asli Borneo. Madu asli B Royal, sorry. Dan ini adalah neolorin atau monolorin. Dan ini adalah habatus sauda, Pak. Habatus sauda, okey. So, kombinasi tiga-tiga benda ni sangat bagus. Dia jadikan satu tips mudah lah, petua mudah lah. Cara dia senang dia. Kita ambil madu ni, first kita letak dalam sudu ni. Tuang dalam sudu kita. Jangan penuh sangat, lebih kurang 3 suku atau setengah lah. Banyak tu cukup. Okey. Dalam madu tak kisahlah sudu besi ke, sudu apa, tak ada masalah pada saya. Okey. Semua boleh. Lepas tu kita boleh ambil sedikit, saya tunjukkan ini adalah habatus sauda tadi. Habatus sauda. Nampak? Habatus sauda ni. Okey. Okey. Letak habatus sauda ni dalam madu tadi. Nampak? Yang banyak Dan last sekali letak ni monolorin ni, pump dia lebih kurang 2 pump, 3 pun boleh. Okey, lepas tu kita ambil dan terus minum. Dan bila sampai kat tekak kita kemam dia. Sampai sedut perlahan biar dia lalu dekat kita punya tekak. Habis kan. Apa tujuan saya campurkan tiga-tiga benda ni sebenarnya? Sebab monolorin dalam ni mempunyai sifat anti kuman, antibakteria, antivirus. Habatus sauda juga berdasarkan kajian habatus sauda mempunyai sifat anti kuman. Malahan dia ada kajian menunjukkan dia sangat bagus melawan kuman-kuman kebal. Kuman yang power-power ni, macam MRSA dan sebagainya. Dan of course, madu sendiri juga ialah anti kuman. Syarat dia lah kena dapatkan madu asli. Dan ingat madu asli macam ni kan, dia ada halal nampak? Ada halal kan? So untuk satu madu nak dapat kelulusan halal, dia mesti madu asli. Sebab JAKIM tak akan bagi madu yang tiruan atau madu yang campur untuk dapat halal. Jadi itu sebab tu cara kita paling mudah nak tahu madu tu asli atau tak, bila ada logo halal. Itu cara mudah lah. Kita gunakan madu asli tadi campur dengan 3 minyak tadi, dengan 2 minyak tadi, itu habatus sauda, monolorin. InsyaAllah sekejap lepas tu kita akan hilang sakit tekak dan batuk tu, insyaAllah. Sebab ketiga-tiga sifat ni, tiga-tiga bahan ni mempunyai sifat anti kuman, macam antibiotik lah. Tapi dia bukan antibiotik lah dia antibiotik tu bahan kimia, bahan sintetik. Ini adalah natural punya bahan yang boleh membantu tubuh kita melawan kuman, jangkitan kuman. InsyaAllah akan cepat baik. Dan of course dia tak ada side effect. Kalau kita makan ubat batuk biasa, kita akan rasa ngantuk, kita akan rasa macam mamai sikit kan. Itu yang masalah. Dan kalau kita ambil banyak sangat antibiotik setiap hari, asyik nak ambil antibiotik saja, pengambilan antibiotik secara berterusan dan berlebihan boleh menyebabkan masalah probiotik atau kuman baik dalam badan kita akan banyak mati. Di samping boleh menyebabkan risiko dia panggil antibiotik resistant. Mana antibiotik dah tak takluk daripada kuman-kuman yang kuat lah. Itu konsep dia. So kita guna kaedah yang lebih natural untuk menyembuhkan masalah sakit tekak yang lebih mudah dan yang best, sedap lah tu. Minum madu sedap, tak ada masalah. Nak bagi budak-budak pun sesuai. Dan ini yang bestnya dia sesuai juga untuk bagi pada kanak-kanak sebab rasa dia yang sedap. Okey, insyaAllah kita akan jumpa dalam tips-tips yang akan datang. Macam mana nak menggunakan bahan-bahan asli saja untuk menyelesaikan masalah-masalah yang kita ada. Terima kasih.